somlinga August, somlingu August 2019 Melbourne. Yo yo yo. Kom zang te, kubuai pila inhale Melbourne. To mi ko biu me. Tam ben zo steady, kan kan ye zo steady, kan kan ye tena. Ko bi de tu kha kham pat tamu kong lien. Hai tu. Asat jin hai tu. Na hangai tena, inai pa. Kebuai bi ai kebuai bi kada inai pa. Melbourne tadi tengok suara tahu, pasien lupa. Kenapa lihat? Pai tang. Kata tua muda ya tua muda. Kata muda tak kong lihat. Tambah jauh stay di mana? Jauh stay di mana? Kau di kau tu. Tua jin. Kena. Kau kau. Tua nak tanya. Kena ini dulu ye. Kini ada lupa deh. Bọn con là gì? Em thấy là 90% của con là